So kalau you masih ingat minggu lepas ke dua minggu lepas minggu lepas kot yang saya suruh pakai padlet tu so kalau tengok kat sini ada berapa orang buat satu dua tiga empat lima enam tujuh jadi tak tak semua yang buat jadi siapa yang buat ni dapat markah lah okay? tambahan markah kuis lah. Saya tengok kuis saya tu boleh lah average Mungkin dalam 60 lebih kot Okay 60 per 100 lah Okay boleh buat semua kuis lagi tu kan Okay so untuk kelas hari ini, so kita akan review balik lah Uh, berkenaan dengan uh, maintenance okey so kita tengok dulu chapter 1 saya tak sempat cover hari tu actually okay. video semua dah ada dah okey untuk Haji Amran dah buat sampai chapter 3 selesai video tu Okay uh, So untuk Hopefully lah You all boleh uh, Tengok video tersebut lah Okay Sebab so, saya ni first time okay. ajar maintenance ni eh. Untuk Haji Amran tu dia dah lama ajar maintenance So saya sebenarnya tak tahu Nak ajar apa sebenarnya tapi maintenance ni suatu ben, suatu ilmu yang penting lah okay? Akan digunakan semasa awak bekerja nanti lah ha, okay? Sebagai knowledge okay? yang paling penting Sebab yang paling dekat sekali adalah subjek maintenance Sebab dia related dengan field yang you all akan guna masa kerja lah Jadi kalau you kerja dekat, dekat kilang site dan sebagainya yeah. lah Okay, so dalam basic maintenance teknologi uh, Apa yang you belajar yang ni saya dah tahu okay. So chapter satu ni dia lebih kepada Basic definition apa itu maintenance Okay, dia punya history maintenance Lepas tu kita tengok dia ada uh, objektif dia Okay, uh, objektif maintenance untuk apa So ada type of maintenance, okay. Industrial revolution dan juga maintenance. Inilah job description, okay. Job description, sorry. Description. Okay. Ah. Uh. So kalau you nampak semua ni Ni adalah uh, Contoh-contoh aktiviti maintenance lah Okay uh, So dalam maintenance ni Ada terbahagi kepada beberapa jenis Okay Satu ialah uh, React down method Apa ni? React React down React Maintenance Satu ialah uh, Proactive maintenance. Okey, dalam proactive maintenance dia terbahagi kepada dua lah. Ya, sebenarnya banyak pecahan dia. Uh, preventive, okey, predictive, uh, corrective dan sebagainya lah. Okey, apa nak masuk ni? Sekejap きなそう。 kau pun 4 orang. Okey lagi Okay, uh, so kenapa kenapa kita perlukan maintenance sebenarnya? Ha. Okay, so kalau you tengok uh, gambar ni, okay, ni adalah antara contoh-contoh aktiviti maintenance lah. Okay, dia tak limited uh, kepada industri saja. Okay, contoh di sekeliling, di sekeliling awak lah. Ha. Di sekeliling awak mesti ada equipment, kipas ke aircon ke okay? semua benda kita machine termasuk kita sendiri pun kita perlu buat maintenance lah okay. ada lagi nak masuk? Okey. Ha. Apa kali dah. Okey. Ha jadi maintenance ni dia tak limited kepada mesin sajalah. Seperti awak nampak dalam gambar ni, orang buat baiki, buat cabling, layout sebagainya. Semua benda, benda hidup ke, okey. Pokok, haiwan dan sebagainya, kita perlukan maintenance activity. Ha macam yalah saya beritahu awak tu check on kipas okey kipas lama-lama kita tak cuci dia akan jadi berhabuk lah begitu juga dengan aircon so kita kena cuci at least kita kena cuci filter dia lah ha, untuk pastikan dia beroperasi dalam keadaan yang optimum Okay, so antara efek-efek sepertinya kita tidak buat maintenance activity ha, Contohnya boleh tengok gambar ni, terbakar, short circuit, flash over Dan sebagainya lah So kalau awak tengok ni gambar ni, ni image daripada termografi im, termografi kamera sebenarnya ni. Lah. Kalau tengok dia punya color, image dia ni color merah ni, dia temperature very high. So ada leakage kat sini lah. Okay. Yang ni under under predictive maintenance. Nanti kita akan belajar lah. Okay. Predictive maintenance predictive maintenance ni kita perlukan uh, kita perlukan equipment okey biasanya dia melibatkan high cost lah sebab kita kena set up equipment sensor dan sebagainya baru kita boleh buat predictive maintenance okey ada ada lagi nak masuk So untuk hari ni kita just go through lah Okay Yang ni basic maintenance definition ni Okay lah you boleh define apa-apalah as long as Satu aktiviti yang melibatkan uh, Dia bukan satu individu tapi satu organized. Uh, kita perlukan team Okay Kita tak boleh buat kerja seorang, -seorang. Kita perlukan team untuk buat maintenance Okay termasuklah uh, bukan sekadar uh, technical team okay tapi semua terlibat engineer okay HR human resource okay manager dan sebagainya perlu ada dalam satu team tu untuk set up maintenance activity lah okay maintenance is a set of organized activity that are carried out in order to keep the item in the best operation condition with minimum minimum cost acquire. So kita buat maintenance ni actually the best thing is to reduce cost. Ah uh, yang tu yang paling suka lah. Okay, syarikat yang paling suka pekerja dia yang boleh reducekan cost mana mana kilang pun aim dia production high maximum you fully utilize but operate at minimum cost ha to aim syarikat pergi pergilah mana-mana kerja pun dia punya aim dia adalah productivity high with a minimum cost okey okey so maintenance uh, activity yang tadi okey activity uh, repair or replacing activity ha uh, So, activity maintenance ni sama ada kita kalau boleh baiki, baikilah. Okay. Kalau dah uh, breakdown maintenance tu dah tak boleh baiki. So, kita kena replace. Uh, replace the item lah. Okay. Itu antara contoh uh, uh, maintenance activity. Okay. In term of history Okay. History ni panjang cerita dia buat lah. Okey. Kalau zaman dulu uh, maintenance ni dia dia tak tak wujud lah, Okey. Ha uh, sebab apa? Sebab barang dulu dia tahan lama. Uh, kalau you tengok barang, -barang yang lama tu, Sebab ada apa dia, barang elektronik yang dahulu dia tahan lama. Ha uh, kereta even the kereta kereta zaman dulu masih lagi boleh digunakan sekarang ha. contoh dulu Nissan okay. dia buat kereta yang tak akan rosak tapi at the end dia boleh jadi backfire kepada company tersebut lah sebab apa? sebab orang beli kereta tu sekali saja sebab kereta tak pernah rosak ha. jadi at the end dia perlu buat satu contoh barang-barang elektronik sekarang kan komputer uh, ataupun handphone sendiri at least third quarter setahun tu dia akan keluar tiga empat model okey tiga empat model setahun keluar contoh iPhone sendiri ada case yang mana uh, company tu kena saman sebab apa? sebab dia suruh user update Uh, software update version, okay. At the end, telefon tu jadi slow. Uh, kan banyak, uh, kalau pakai Android phone, dia ada update version juga, okay. Dengan, dengan tujuan untuk eliminate bug, okay. Uh, tapi at the end, nama-nama telefon tu akan jadi slow. Ini menyebabkan orang company tu kena, menyebabkan user kena beli model yang baru lah. Ha, model yang baru okay. so to relate that maintenance activity wujud selepas era yang era mana ha, okay. after perang dunia kedua ha, uh, perang dunia kedua dia orang buat kita kebal perang dulu sebenarnya jarang rosak lah kecuali kena bom lah rosak terus okay okay sekarang ni ialah uh, barang-barang elektronik cepat rosak sama juga dalam kes dekat kilang okay ada yang apa ni Wender Ah, ha, Wender dia pandai dia buat programming PLC dia dah set timer Okay, dalam programming PLC tu setiap contoh 30,000 cycle running program so akan ada program tu akan jadi down jadi company terpaksa panggil balik dia punya technician, dia punya expertise dalam bidang tu untuk repair balik uh, programming tersebut lah untuk pastikan company dapat running. Jadi uh, dia bukan satu kata strategi sebenarnya. Jadi, you nanti, you jadi contoh technician yang mahir PLC dan sebagainya, so tak boleh buat macam tu lah. Okay? Uh, so kalau yang pandai-pandai ni, maintenance dia boleh jadi satu bisnes. Sebab apa? Sebab kita perlukan orang untuk maintain uh, equipment tersebut. Uh, hanya orang yang expertise dalam bidang tertentu, contoh programming, PLC, robotik dan sebagainya, dia orang pandai bermain dengan programming so dia orang dia orang boleh manipulate okey aktiviti tersebutlah sebab apa setiap kali mari turun je expertise kekilang tersebut dia orang akan dibayar mahal lah ha okey so that's why sesuatu tengah company itu dia dah hire dia punya manpower sendiri orang yang boleh troubleshoot lah okey dan apabila dia troubleshoot check balik programming yang dikeluarkan oleh vendor oh ok, vendor ni pandai dia dah manipulate programming setiap cycle 30,000 ribu kali running so mesin tu akan down uh, jadi at the end kita terminate lah vendor tersebut uh, jadi tak jujur uh, ok, so pengajarannya you all nanti kerja kena jujur lah ok uh, ok, apa ni history ada banyak lagi ni history, history lagi eh okay, objektif, objektif maintenance lah apa dia objektif maintenance kita tengok okey banyak-banyak eh okay, antara objektif, objektif maintenance ialah tu pertama ialah untuk maximize production lah of course hilang as long as dia ada biji ni line production so dia nak pastikan setiap production tu running uh, without any breakdown lah okey yang kedua okey minimizing energy usage uh, so biasanya uh, kilang tu dia pakai mesin so manpower pun tak ramai tapi tugas maintenance uh, kita perlu kilang masih lagi perlukan maintenance technical untuk buat maintenance activity. Even though tugas manusia sebelum ni mungkin pakai human resource untuk pasang-pasang setiap komponen tu dan digantikan oleh mesin, tapi kilang masih perlukan uh, human resource lah orang untuk buat activity maintenance. Uh, sebab apa robot tak boleh baiki robot? Uh, manusia yang boleh baiki robot lah Okay, uh, jadi siapa yang terlibat dalam maintenance ataupun teknikal ni dia tak perlu risau lah Peluang pekerjaan tu still ada lah uh, Peluang pekerjaan tu still ada Walaupun kebanyakan dekat industri dia dah automation lah Okay, guna robotik, okay, fully production line dan sebagainya kurangkan human resource tapi untuk technical team masih lagi diperlukan untuk buat activity maintenance pada line tersebut lah uh, ada lagi nak masuk Okay, then seterusnya, okay, optimizing useful life of equipment. So, as long as kita buat maintenance activity, so of course dia punya, apa ni? Dia punya life. Living life dia akan jadi lebih tahan lama lah. Okay? Providing budget control. Okay? So, kita boleh control budget kalau kita buat maintenance activity. Sebab apa? Sebab kita boleh predict ha, bila masa kita nak tukar minyak, bila masa kita nak ganti belt, bila masa kita nak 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 replace uh, part of equipment tersebut, so kita boleh buat budgeting ya finances, biasanya dalam dan katanya dia dah ada budgeting untuk berapa activity, berapa berapa budget untuk buat activity maintenance pada kilang tersebut lah, okay setiap tahun. Okay, optimizing resources utilization then reduce breakdown, okay ha, pertama reduce breakdown reduce downtime. So kalau kalau tak ada breakdown so of course dia punya time downtime tu time tak operasi tu akan uh, berkurangan lah okay improve equipment efficiency dan sebagainya lah eh, at the end yang paling penting cost reduction okay cost reduction yang inilah cost reduction ni paling penting okay Okay, type of maintenance. Okay, uh, kita ada kerana, ah, tengok ni, kita ada RTF, okay, kita ada preventive maintenance, corrective maintenance, IM, predictive maintenance, then yang RCM dan TPM ni memang dah, dah, dah level lain lah. Okay, reliability center maintenance, yang ni completely structure maintenance lah dan juga total Productive maintenance TPM. Okey, so aa, yang ni saya tahu kita ada reaktif. Yang pertama ialah reaktif. Reaktif ni rosak baru baiki. Ah, rosak baru baiki. Reaktif ni. Ada dua, sama ada emergency ataupun breakdown. Okey, biasanya kalau dekat kilang tu barang apa yang paling paling susah untuk rosak dan dia tak perlu buat maintenance pun ha. maknanya kos maintenance tidak diperlukan untuk buat ataupun aktiviti maintenance tak perlukan tak diperlukan untuk equipment tersebut okay? ha. so dia just tunggu equipment tu rosak barulah tukar okay so apa kalau kos untuk baiki pun mungkin mungkin uh, tinggi jadi selepas buat pertimbangan kita tak perlu buat a uh, preventive ataupun proactive maintenance pada equipment tersebut. Jadi just biarkan komponen tersebut running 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 sampailah a uh, mesin tersebut rosak barulah replace. Okey. A uh, dan kita ada plan a ah plan maintenance which is the this one is proactive maintenance lah okay bawah plan maintenance activity ni kita ada predictive preventive okay ha yang so untuk topik ni kita akan cover untuk subjek maintenance lah kita akan cover predictive dan juga preventive yang lain-lain ni uh, kita tak, tak cover lah in improvement maintenance corrective maintenance dan sebagainya ni Ni level line kot lah Okay ha. So for your knowledge So kita akan cover Predictive Preventive uh, RCM dan juga TPM lah Okay hmm. Yang ni tak akan cover lah Okay Yang kau yang masuk Seribu sawak Yang ni lah Okay Plan Maintenance dan juga reaktif metana lah ataupun dipanggil sebagai RTF Run to fail. Yang ni, yang ni apa ni? Okay, job description Ah, Okay, so you kena tahu juga nanti you dah nak kerja nanti apa yang you kena buat Ah, yang ni banyaklah requirement-requirement kalau you tengok uh, advertisement dekat dekat job strip dan sebagainya antara requirement yang diperlukan uh, ataupun job scope ha uh, job scope untuk activity maintenance contoh you kena buat okey planning okey ataupun schedule maintenance okey biasanya kita akan untuk untuk planning ni biasanya uh, kita akan guna CMMS Computerised Management Maintenance System lah, okay. Sebab dalam sistem tu dah ada lah, uh, dah ada jumlah pekerja berapa, ada equipment, okay. Ada senarai activity maintenance yang perlu dilakukan oleh uh, sesuatu company lah, okay. Then responding to breakdown, okay buat diagnosis repair, supervising, okay, obtaining specialist component, nah, kena beli apa-apa, okay, managing, okay, budget, nah, managing budget, okay, compliance, ensuring compliance with health and safety registration, creating maintenance procedure, managing stock dan sebagainya. Jadi kerja sebagai maintenance technical ni tidak limited you you just repair Ah, uh, you kena ada semua managing okay kita nak supervise anak-anak buah macam mana okay lepas tu you kena tahu stock okay dekat gudang tu dekat workshop barang apa kena ada lepas tu you kena tahu budgeting okay nak beli apa dan sebagainya lah Ah, uh, bukan sekadar ti baiki lah you kena manage sekali lah okay uh, manage okay then uh, yang ni engineer okey lebih kurang samalah okey maintenance technical pun sama lah. okey Okay. Bukan. uh, okey Okay, then ini skill. Okay, skill lah. Eh. Okay, ah, ha, yang paling penting work under pressure. Ah, ha. So, kalau ada unpredicted, maknanya breakdown maintenance. Ha, kena pastikan boleh bekerja under pressure. Sebab apa? Sebab kalau kilang production line stop, of course, production tak boleh jalan. So, orang yang bertanggungjawab ialah maintenance part. Ha, maintenance section akan ambil alih, buat maintenance activity sampai lah Mesin tu boleh buat operasi, Sebab apa, setiap kali production stop, kira akan rugi uh, satu jam. Supposedly dia boleh produce, okay, sepuluh ribu out ni uh, item. Tapi kalau dah uh, delay satu jam, sepuluh ribu production tak boleh keluar, so dia boleh rugi berapa contoh satu item tu harganya seribu. Jadi kalau sepuluh ribu mungkin dah satu juta. Satu jam rugi satu juta. Ha. Jadi dia tak efektif lah. Jadi orang yang biasanya akan dimarah apabila terdapat kerugian pada syarikat ialah maintenance teams. Ha. Jadi siapa yang jadi maintenance manager ni memang akan jadi kambing hitam lah. Akan dimaki dalam meeting dan sebagainya. Sebab apa? Sebab kilang rugi. Kenapa you tak buat maintenance activity? Uh, okay you kena kena work under pressure makna maknanya uh, kena tahan maki kena kerja mungkin tengah malam pun kalau kilang ada ros kerosakan you kena datang baiki okay you punya manager supervisor push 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 make sure kena siap dalam masa 2 jam baiki uh, sampai tak boleh buat apa-apa terpaksalah tinggal makan, minum dan sebagainya kena pastikan mesin tu operate barulah you boleh uh, buat kerja lain lah ha. Okay? so sebenarnya agak uh, stressful lah kalau kerja di di kilang-kilang ok yang yang yeah, yang very big company especially yang buat production so, antara sebab saya tak bekerja masuk industri ialah macam itulah <laughs> okay. saya ada pengalaman dalam industri pun dalam maintenance juga lah okay. jadi setahun saja saya masuk industri lepas tu keluar industri masuk akademik lah okay. okay, then good verbal and written communication skill, uh, relevant technical knowledge, Okay, problem solving skill kena ada. Okay, bukan setakat boleh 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 baiki boleh baiki barang saja, tapi ada critical thinking lah. Okay, setengah-setengah orang ni dia biasanya maintenance dia ada manual lah, manual untuk equipment tu. Okay, dia tapi setengah orang ni ada magic hand. Ah, ha, magic hand ni macam mana? Hanya orang tertentu ataupun orang yang ber, pengalaman lama lah Biasanya kalau you dah masuk industri, okay, you kena jaga satu part production, satu kilang equipment Okay, uh, pada masa tersebut manual tu, manual equipment tu ni tebal ni Lebih tebal daripada uh, tafsir Quran tu, uh, itu kena belek satu-satu Okay, kena study benda tu Okay, kadang-kadang tu kita dah tengok manual tu, eh, macam mana nak solve dah tengok problem okay, kalau problem macam ni dia punya solution macam tu okay, tapi kita dah buat dah ikut manual tak jadi juga ha, jadi orang yang special ni biasanya maha guru oh, maha guru dalam team tu dia ada senior lah okay, senior so you kena berdiscuss dengan dia okay? maknanya team working so, bila dia turun tu mungkin dia just ketuk sikit ya. Eh. Terus jadi cuman tersebut. Ah, ha, terus dapat operasi. Itu panggil magic hand lah. Tapi skill untuk ketuk tu mahal lah. Ah, ha, mungkin upah ketuk tu dia kena tahu nak ketuk kat mana. Ah, ha, okay. Yang tu yang tu kena maknanya you dah lama kerja, you dah familiar dengan benda tersebut. Jadi tak ada masalah lah. Okay lagi? Team working. Okay, macam okay, si. tak ada. Okay, so yang tu chapter 1. Ada soalan? Chapter 1 ni? Tak ada, sir. Tak, tak ada, Belum ada. Okay, uh, chapter 2. Chapter 2. Chapter 2 ni. Eh. Chapter 1, okay, yang type of maintenance Okay yang Ini chapter 2 under maintenance strategy Yang ni pun uh, sebenarnya Tuan Haji Amran dah, dah upload video dekat youtube tu Saya just uh, summarize sajalah Okay, untuk chapter 2 ni So, kalau you tengok kat sini uh, ha, Production line pada zaman dahulu Kat kilang Ford ni Kita ada ramai manpower lah Okay Untuk buat aktiviti Pemasangan dan sebagainya Okay, then compare dengan sekarang Okay, semua dah pakai mesin Semua seperti yang saya beritahu tadi lah Awal-awal tadi Okay, walaupun uh, you robot ni telah ambil alih tugas manusia tapi maintenance activity masih lagi masih lagi dilakukan oleh uh, human lah uh, jadi peluang pekerjaan tu masih lagi ada lah ok untuk technical team macam awak ni ok what change ok human to machine ok Uh, okay, yang ni boleh tengok lah Okay, ha, yang paling penting Type of maintenance ah, Maintenance activity Okay, yang ni lah kita nak Belajar ni Okay, bukan Sekadar uh, Human to machine sahaja Okay, tugas manusia digantikan oleh Machine uh, Safety, production dan sebagainya Tapi yang paling penting ialah maintenance activity untuk setiap benda yang berubah tu. Ha, jadi kita pakai banyak machine. Jadi banyaklah a uh, activity maintenance yang perlu dilakukan. Okey, yang ni kita dah tengok tadi uh, plan maintenance dan juga unplanned maintenance. Okey, a a predictive plan maintenance ataupun proactive maintenance. So yang ni lah terbagi kepada predictive, preventive, okay, improvement, corrective maintenance, okay. Manakala unplanned maintenance ni lebih kepada emergency dan juga breakdown lah, okay. Nah, bawah predictive kita ada statistical base dan juga condition base. Di bawah preventive maintenance ada routine maintenance, opportunity, shutdown preventive. Okay, then yang improvement maintenance ada service, engineering service, design out shutdown, improvement. Then bawah corrective maintenance ada defer and lah. Jadi, yang ni kita tak akan cover. Okay, improvement maintenance dan juga corrective maintenance ni tak. Yang ni out of syllabus lah. Okay, so kita akan cover uh, predictive, preventive, uh, pre ha, yang ni lah dua ni. Sebab walaupun dua je tapi dia dah pecah banyak ni. Okey. Hmm. Ni macam tadi eh. Ya. Run to run to failure. Okey. Okey, apa itu run uh, run to failure? Hmm. Okay, ni boleh baca lah. Okay. Okay, emergency maintenance dan juga breakdown maintenance lah. Dia pecah kepada dua. Satu emergency, satu lagi breakdown. Okay, emergency ni macam mana? Okay. So, it is carried out as fast as possible. Okay, ni emergency. Kalau breakdown, it is performed after the occurrence of an advance considered failure. Hmm, yang ni biasanya selepas... Uh, masalah berlaku lah tak boleh buat apa at the end ni kena buat uh, breakdown maintenance Okay. Okay, dia punya disadvantage Okay, of course in term of cost dia akan jadi, jadi expensive lah Okay. okay then uh, banyak lagi ni uh, Okay, activity very difficult to plan to plan and schedule Okay. This type of maintenance is useful in the following. Okay, dia punya advantage dia. The failure of component in a system is unpredictable. Okay, unpredictable. Okay, the cost of performing run-to-failure maintenance activity is lower than performing other activity of the other type of maintenance. So ada setengah equipment tu, uh, dia tak perlukan maintenance. So, sebab apa? mungkin kos untuk buat preventive maintenance tu lebih tinggi jadi lebih baik company tu just biarkan benda tu running after breakdown tu baru baik ke ha. ok ada setengah equipment pun kita tak perlu buat maintenance pun ha. contoh induction machine awak just biar dia biar je hujan ke panas ke dia sentiasa running Okay, induction machine tak ada masalah berbanding dengan DC machine kita kita pakai DC machine okey DC machine dalam tu dia ada brush carbon brush jadi selepas certain uh, operate selepas, selepas uh, berapa contoh berapa lama okey lama-lama brush tu carbon brush tu dia akan jadi nipis tu house lah okey so kita kena buat maintenance buka brushes tu, carbon brushes tu dengan yang baru lah okay. Okay, and then nombor tiga ni, the equipment failure probability is too low Okay, ni boleh baca Okay, preventive maintenance, Ah, baru masuk preventive maintenance, apa itu preventive maintenance? Okay, preventive ni, kita nak prevent benda itu daripada failure lah Ha, okay. Jadi dia punya objektif, dia punya advantage dia. Apa dia? Applying preventive maintenance activity is to satisfy most of maintenance objective. Okay. So of course, dengan buat preventive maintenance ni, so kita boleh achieve kita punya maintenance objective. Okay. To make sure yang tadilah ada beberapa objective of maintenance nak pastikan uh, sentiasa production is running okay fully utilize okay reduce cost at high capacity lah eh uh, ini apa ni factor that affect the efficiency of type of maintenance okay yang ni uh, hmm dalam membuat Uh, preventive maintenance ni of course kita perlukan uh, staff lah okey berapa mungkin preventive maintenance ni kita buat uh, setiap 3 bulan contohnya okey jadi setiap 3 bulan kita perlukan specific staff tu 3 orang okay? bagi machine A 3 orang servisnya bagi machine B jadi kita perlukan a number of staff untuk buat Preventive Maintenance Okay, then right Choice of Production, Equipment and Machinery Staff Qualification and Skill Of course kena ada Kena ada skill lah macam you Okay belajar uh, Kena ada qualification lah Dan juga skill, skill ni kena belajar lah hmm. Masuk lab dan sebagainya Wiring uh, Buat activity wiring skill wiring tu mana tapi wiring belum ambil lagi kan uh, support and commitment from management proper planning okay, dan sebagainya Hmm. Okay, uh, mungkin tengok ni lah. Okay, ni adalah contoh-contoh uh, activity preventive maintenance lah. Okay, contohnya kalau mesin So kita kena tukar Contoh minyak apa ni? Engine Ah, Engine kereta So setiap 10,000 km Perbatuan So kita kena tukar minyak hitam Dan sebagainya lah Okay Ini pun sama Okay contoh-contoh lah Tengok ni dia buat apa ni ini ada winding ni motor besar sebenarnya ini adalah induction motor eh induction motor so dalam motor tu ada winding so kita tengok dia punya ni ni adalah uh, core lah okey core ni tujuan core ni untuk increase electromagnetic field dalam machine so okey kita tengok ni dia pakai apa ni dan banyak lagi lah, okay. Uh, ini contoh-contoh uh, predictive maintenance activity, yang mana kita perlukan equipment, specialized equipment lah untuk tengok, untuk buat analyze uh, in term of uh, temperature, vibration, okay, uh, vibration, heat dan sebagainya lah, okay. Hmm. Corrective maintenance, Okey, ini corrective maintenance, CM, predictive maintenance, okey, okey, jadi untuk basic knowledge lah, okey, the way to perform corrective maintenance activity is by conducting four important step, okey, first fault detection isolation fault elimination verification of fault elimination ini contoh kat mana ya fault detection okey Uh, Hmm. Biasanya kalau dekat uh, substation, okey, substation TMB, dia ada satu sensor untuk detect fault. Fault ni berlaku contoh di transmission line, contoh disebabkan oleh lightning, kilat ataupun lahan yang jatuh di atas uh, line transmission line tu. Jadi fault detection dia akan signal tu akan hantar kepada control room. Okey, dalam lah okay, biasanya untuk protection, case protection uh, sekiranya ada fault sensor ataupun CT uh, dekat transmission line ni guna CT ya, eh, current transformer ataupun voltage transformer untuk measure any changing berlaku so signal tu dia akan hantar kepada circuit breaker jadi circuit breaker apabila trigger signal circuit breaker akan open dan buat isolation lah. That's why akan ada fault isolation kat sini. Bila breaker tu open, jadi akan ada isolation lah. Uh. Okay then technical team akan buat fault elimination. Check. Balik uh, dekat transmission line. Okay contoh kalau ada uh, dahan pokok dan sebagainya dia akan clear fault lah. Kalau false fault. Contoh, uh, fault yang berlaku disebabkan oleh lightning activity, automatically relay dia akan trigger dan dalam masa beberapa second dia akan energize balik circuit breaker untuk on lah, okay? Dan mumpak ni verification of fault elimination. Again, okay, the fault elimination steps reaction could be taken such as adjusting alignment, calibration, reworking dan sebagainya lah. Okay, so semua aktiviti ni kena dibuat oleh teknika yang combination of the human dan juga machine lah in case of dalam case TMB tadi lah. Okay, yang tu corrective maintenance. Maknanya corrective maintenance ni uh, eh mana ni? Hmm. So, lepas fork tu berlaku Baru kita buat uh, Corrective maintenance Okay uh, Preventive maintenance Preventive maintenance eh, Dah nak ukur tiga Okay uh, Okay, untuk preventive maintenance Sebenarnya ada banyak lagi chapter Dia ada satu chapter yang khusus untuk preventif dan juga predictive maintenance. Okay, preventive maintenance ni tujuan dia untuk untuk mengelakkan equipment tu rosak. Ah, uh, okey. So kita akan ada activity contohnya replacement activity, kita buat adjustment, kita buat major overhaul inspection dan lubrication lah. Okey. Contohnya dekat dekat mana dekat transformer dan sebagainya. Ha, dekat transformer. Dekat transformer biasanya kita akan uh, changing yang guna oil untuk sistem penyejukan. Contoh berapa ribu hours operation? Contoh 20 ribu operation hours. Jadi transformer ni punya oil dalam transformer untuk eliminate heating tu kita akan tukarlah Okay, biasanya oil oh, itu kita ambil, kita buat analyze dalam makmal uh, dan kita boleh detect uh, apa problem transformer tersebut lah. Uh, okay. Ini contoh-contoh tadi. Eh, sama je eh. Kenapa jadi balik? Okay, predictive. Ah, predictive maintenance. Okay, predictive maintenance ada dua. Uh, satu condition base Satu adalah uh, statistical base Jadi untuk predictive maintenance ni Biasanya uh, Kita perlukan special equipment Special device okay, Contohnya thermographic camera Okay Ataupun kita perlukan Infrared sensor Thermographic camera ni Kita boleh tengok uh, Contoh dalam dinding ni Ada apa Ha, uh, contoh ada pipe ataupun kabel dalam dinding. Jadi kita boleh tengok menggunakan thermographic camera boleh check any leakage. Ha, uh, any leakage. Okay, so kalau ada leakage ataupun kita nak check di mana kedudukan kabel tersebut so kita pakai thermographic image so kita boleh check dia punya keadaan condition dan sebagainya lah. Ha. Uh, in term of uh, connection di cache ke ataupun uh, aging ke, terlalu lama so akan ada, dia akan keluar image ataupun uh, color changing lah dekat kamera tu so kita boleh buat maintenance activity dekat kawasan tersebut. Okay. Condition based predictive maintenance depend on continuous or periodic condition monitoring equipment to detect the sign of failure. Ah, okay. So condition based ni depend on periodic condition. Manakala statistical based predictive maintenance depend on statistical data from meticulous recording of the stock page apa ni okey Ma maknanya biasanya dalam equipment tu dia dah kita beli suatu equipment dalam manual dah dia dah bagi tahu dah ok uh, dia punya data equipment ni berapa lama boleh operate part ni berapa lama nanti kena tukar contoh setempat tu dia boleh long lasting one year saja. Jadi kita dah tahu dah lebih daripada satu tahun ataupun nak capai satu tahun tu you dah kena start tukar dah part tersebut. Uh, okay. Itu kita panggil statistical. Okay. Statistical. Uh, predictive maintenance. Okay. Uh, predictive maintenance means using technologies uh, using technologies eh? using technologies that tell us what we fail in the future not what is failing right now uh, kita boleh expect okay? kita boleh jangka in the future lagi lama kita biar benda ni kalau tak buat maintenance dalam masa 6 bulan mesin ni akan rosak uh, itu kita panggil predictive maintenance Prediction Come from monitoring the condition of equipment as it is operating Predict Okay, kita predik So nak predik tu Bukan macam Bukan macam tok bomo lah Okay, hmm. dia boleh predik So kena ada ilmu buat Ilmu dia kena pakai Teknologi ha, okay. ni contoh-contoh Contoh-contoh yeah. Okay, so kita contoh kita ada trend user. Trend user ni sensor lah. Sensor pick up vibration signal from bearing. Ha, dalam motor tu dia ada uh, bearing lah. Jadi untuk coupling antara dua device. So okay, biasanya kita kena pakai bearing supaya uh, coupling tu stabil lah. Jadi sebab dia lama-lama mesin tu berpusing, di nama-nama tu dia punya bearing tu walaupun dia ada minyak kat bearing tu nama-nama dia akan jadi sama ada kering atau house dan sebagainya jadi menggunakan uh, thermographic ataupun transducer sensor ni kita analyze dia punya vibration dekat coupling ni antara coupling dua device ni jadi signal tu dia akan trigger dan kita analyze waveform ni tersebut uh, contoh kalau dia macam ni macam noise banyak ni okey kita tahu kita beritahu tahu makin tinggi noise ni maknanya ada ada vibration <coughs> ha, vibration berlaku dekat coupling tersebut jadi mungkin lama-lama dan tempoh kalau kita tak buat maintenance okey dalam tempoh 6 bulan lagi benda ni akan menyebabkan heating dalam kepada mesin mesin contoh ni dalam mesin A akan menyebabkan heating sebab dia ada vibration jadi So based on predictive maintenance, so kita analyse signal tersebut, then kita assign technical team supaya buat uh, maintenance activity tersebut lah. Uh, predictive maintenance ni kita buat by technology using camera, using signal tersebut, then kita dapat analyse based on the signal ni kita analyse pas analyse, kita predict okey 6 bulan je mesin ni boleh buat operasi then kalau tak buat maintenance mesin ni akan rosak jadi itu adalah satu kelebihan prediction maintenance lah ni kita boleh buat maintenance ataupun preventive maintenance ni serta-merta ah, <coughs> preventive maintenance ni activity replacing ataupun repair lah okay. dalam kes ni mungkin kita boleh repair bearing yang crack, tukar bearing yang crack ataupun tambah minyak dan sebagainya lah untuk reduce the vibration <coughs> Okay then ni uh, contoh thermographic kamera eh uh, ada heating dalam ni kita tengok dia punya enclosure dekat enclosure end enclosure ni uh, merah colour dia ni, Di setiap color ni dia memberi uh, dia mewakili terma yang berbeza, suhu yang berbeza. Okey. Ada kala merah, kala kuning, orange, pink dan sebagainya. Yang biru ni sejuk. So kalau tengok kat sini, mungkin ada problem kat sini lah. In term of the, dia punya fan. So dalam machine ni, dalam induction motor, dia ada fan dalam ni. Ada kipas lah, bilah kipas. Mungkin kipas bilah tu ada crack dan sebagainya. So, menyebabkan dia tak boleh berfungsi uh, dengan lancar lah. Okay, yang ni kita buat analis minyak ni. <coughs> uh, analis minyak. Okay, yang ni... Uh, yang ni apa ni? Mungkin hmm, check uh, vibration. Condition monitoring technology. Okay. Okay, activity-activity... Prediction maintenance ni kita boleh by buat by observation dan sebagainya lah, okay? By observation ya. Okay. Walau oh, ni lah contoh-contoh ha, contoh-contoh ya. Yeah. Kebanyakan siapa pun kilang-kilang dia dah automation sepenuhnya lah. So dekat mesin dia dah ada sensor vibration, sensor temperature sensor dan sebagainya yang mana kita boleh analyze Okay. Ataupun kita boleh see through the SCADA system. Ha. Menggunakan internet of things IoT. Contoh kilang dekat kilang dekat mana? KL. And then you punya system, you boleh monitor kilang you dekat KL dengan menggunakan uh, handphone, internet web base dan sebagainya lah. Sebab apa? Sebab ada internet of thing lah, IOT teknologi. So kita boleh centralize using SCADA, supervisory, supervisory control and data acquisition SCADA. Uh, so just click dekat komputer je so kita boleh monitor lah dia punya uh, equipment ok sama ada equipment tersebut healthy ataupun not healthy lah ok inilah sistem uh, internet of thing nanti kita akan tengok uh, CMMS computerized management maintenance system ok dan equipment ni contoh-contoh sensor lah ok uh, Okay. Eh, yang ni chapter 21, chapter 22. Hello, ada lagi tak? Ya? Senyap je. Ada lagi tadi. Ada lagi eh? Ada ada lagi. Ada lagi saya. Ramai tidur rasa saya cakap seorang je ni. Tak ada, tak ada. Ada eh? Muhayati, Muhayati. petang Tamtang ni biasalah. Kelas banyak. Banyak chapter ni banyak jori lah, okey tak ada calculation bagainya. sebagainya calculation ada, sikit je nanti kita akan tengok lah uh. okey, saya tangguh kelas sini lah, boleh? nak sambung lagi? Okay? boleh sir boleh? Eh? Hmm. boleh sir, boleh uh, nanti you boleh tengok video dekat dekat kalam tu ada the, the video wah oh okay, uh, sekarang ni dah chapter berapa ya Ni lecture note sampai chapter 3 Okay, uh, so untuk Petang ni you boleh tengok dulu chapter 2 Preventive dan juga predictive maintenance lah Okay, preventive dan predictive maintenance Nanti kita akan tengok uh, TPM Total Productive Maintenance dan juga RCM (Reliability Center Maintenance) mungkin next week lah. Okay, so dalam video video yang koordinator video ni dah sampai okay, maintenance strategy, type of maintenance, KCMS okay, (Computerized Maintenance Management System). Hmm. Kita nampak Ah, ni dah ada video ni predictive maintenance dan juga maintenance strategy predictive maintenance uh, preventive tak ada preventive preventive ok, okay tak apa nanti you tengok dulu dua video ni maintenance strategy dan juga uh, predictive maintenance. Okey. So, saya tangguh dulu kelas di sini. Kalau ada apa-apa boleh WhatsApp dalam grup lah. Okey. Ada soalan tak? Okay, Tiada. Tiada. Ha, okey faham semua eh? Boleh Boleh. Boleh. Okey. Bagus. Cimanlah awak semua ni. Amin. Amin. Alhamdulillah. Tapi ni aa, boleh sambung tidur lah. Oh, <laughs> tidur. Ada kelas so, hari kita ni? Hadir, ada. Ada. Ada lagi? Yeah. Okay? Tak ada je. Tak ada, tak ada lah. Ha. Okay. tak ada, so... Uh, so, kehadiran adon. macam mana, sir? Kehadiran. Eh, kehadiran lah. Ha, kehadiran. Sekejap. Sekejap lah kehadiran ni. Sekejap, saya dah. Ada tak nama awak kat sini? Kalau ada nama, okey lah. Saya ambil kehadiran dekat Google Meet ni. Uh... Ada nama? Hmm, kalau ada okeylah. Ya.